Assalamualaikum. Okay, petang ni saya nak buat mi kuah. Saya gunakan satu paket mi kuning. Bahan sayurnya saya gunakan carrot, cendawan dengan pak choy. Bahan lain gunakan isi ayam dengan fish cake. Takuah 2 dipotong 4. Cili besar dengan cili api dipotong macam tu. Cili api tadi dalam 6 biji saya potong serong. Tomato sebiji dipotong 6. Daun ketumbar. Bawang putih, bawang merah yang dah di-blend. And of course, perancah mi goreng dari Adabi. Yang ni paket yang besar. Sebab saya nak buat mi kuah. Okay. Garam secukup rasa. Lepas tu, cili sos. Cili sos. Tomato sos dengan kicap lemak manis Adabi. Semua tu saya akan gunakan satu sudu besar setiap satu. Okay. Alright. Banyak nampak bahan-bahan dia. Nak bagi meriah sikit. Okay, ni bahan-bahan untuk mi kuah. Okay, okay. First step tadi saya dah tumiskan bawang putih, bawang merah. Bila dah naik bau, saya masukkan ayam dan fish cake. Dan sekarang nak dimasukkan perencah mi goreng Adabi. Saya dah transfer masuk dalam mangkuk ni. So dalam mangkuk ni ada satu paket besar perencah mi goreng, satu sudu besar cili sos Adabi, satu sudu besar tomato sos Adabi, satu sudu besar kicap manis Adabi. Masukkan air untuk dijadikan kuah. Mendidih, masukkan sayur-sayur dan juga takuah. Juga cili. Garam 1/2 sudu. Kita masukkan mi. Kita akan kacau rata. Okay, kuah pun dah mendidih. Saya dah masukkan semua bahan. Tomato dan ketumbar semua dah masuk. So, saya akan tutup api dalam 1 minit. Inilah rupa dia. Mi kuah cara saya.